Pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih kerana dapat bersama pada petang ini ya dalam sesi snippet dan kemudiannya dalam CDL hands-on session. So tuan-tuan dan puan-puan, tajuk yang saya pilih pada hari ini ialah pressure. Di antara banyak perkara atau fenomena yang sedang berlaku sekarang, di antaranya adalah ke, kita lihat isu ketidakhadiran murid di sekolah. Dan kadang-kadang kalau kita track balik dan melihat ketidakhadiran ini, ada banyak sebab-musebab dia kenapa murid tak hadir ke sekolah. Dan school pressure ini merupakan di antara mungkin satu daripada isu yang dihadapi oleh anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak boleh bandingkan dengan perkara yang berlaku bertahun-tahun dahulu. Kerana Uh, zaman 60-an, 70-an dan 80-an adalah berbeza. Landscape-nya adalah berbeza. Tetapi sekarang, landscape-nya adalah berbeza juga. Maka kita kena faham mengapa ada banyak uh, perkara yang mungkin menyebabkan kadang-kadang kanak-kanak dia takut pada ujian dan pemeriksaan. Ada kadang-kadang ada deadline bila nak hantar homework dan assignment. Kadang-kadang adalah workload ya yang ada dan juga work level kerana setengah work level dia bila topik tu mudah mereka dapat ikuti bila topik jadi susah masa-masa itu dia tidak nak hadir ke sekolah dan kadang-kadang peer pressure dan sebagainya dan ekspektasi guru ya kita sebagai guru, kita kadang-kadang ada ekspektasi. Tapi kita tahu bahawa murid kita semua bukan mempunyai kemampuan yang sama. So, tuan-tuan dan puan-puan, school pressure ini adalah satu perkara yang perlu kita beri perhatian. Next slide, please. So, kita kadang-kadang terasa bahawa test score itu akan menentukan masa depan. Sebenarnya, kajian menunjukkan social and emotional well-being are the best predictors of future happiness and success. So kesejahteraan sosial dan emosi ini memainkan peranan baik bermula daripada sekolah rendah atau prasekolah lain. Saya pernah dalam tiga siri sebelum ini sebut tentang pendidikan di Finland bagaimana student well-being itu diutamakan dan ekosistem student well-being memberi tumpuan kepada empat perkara. Yang pertama ialah pembelajaran, learning. Yang kedua, keselamatan, safe learning, safe space, ya yeah, keselamatan. Yang ketiga adalah pelibatan, participation oleh murid dalam aktiviti di dalam dan di luar bilik darjah. Tidak ada siapa-siapa ditinggalkan atau dibiarkan sebegitu. Dan yang keempat adalah kolaborasi iaitu collaboration collaboration atau kolaborasi di antara murid you need them semua ini merupakan sebahagian daripada tunjang social dan emotional well-being kanak-kanak so perkara itu sama pentingnya dengan pembelajaran ini merupakan asas yang perlu diberi perhatian dan banyak-banyak kali saya sudah sebut bahawa think Maslow before bloom maka aspek fisiologi kasih sayang dan sebagainya adalah satu yang paling diutamakan dalam pembangunan sahsiah dan keterampilan murid-murid kita. Next slide please. So tuan-tuan dan puan, puan, kita sebagai guru biasalah termasuk saya masa mengajar dulu kita utamakan ujian-ujian dan <coughs> peperiksaan standard dan kita tahu bahawa ini kadang-kadang menyebabkan stres. Lebih lagi kalau ibu bapa pun letak stres itu di atas kanak-kanak kerana mereka lihat kepada prestasi pembelajaran tetapi bukan pembentukan keseluruhan atau pembangunan keseluruhan the holistic development of the child. Kita hanya mungkin dapat mengukur sebahagian saja daripada kebolehan murid. Kadang-kadang kita tidak dapat secara mendalam melihat menyelami tentang nilai dan kreativiti dalam kalangan murid harap-harap dengan pentaksiran bilik darjah kita boleh menerokai aspek aspek ini tapi yang paling diutarakan oleh para pakar pendidikan adalah kita menghargai bila murid mencuba kita menghargai bila murid buat yang terbaik bila kita utamakan pelajaran daripada skor peperiksaan dan bila pelajar walaupun daripada C dia dapat B atau daripada D dia dapat C menunjukkan peningkatan. Banyak kali saya sebut ada orang bila dia hantar message kepada saya, "Ah doktor, I am one of the finalist bagi award ini." Dan saya selalu sebut, saya kata, "If you are finalist, you are already a winner." So jangan lupa kita perlukan unconditional love sebagai ibu bapa. Unconditional treatment cara kita melayani murid kita daripada guru dan bila kita cakap pasal murid kita harus cakap tentang positif aspek yang positif always talk about your students passion always talk about your students passion okay uh, so kerana murid ini adalah uh, penting ya yeah? penting so kita We talk with them with passion talk about them with passion right dan ltc tu let's talk about children kadang-kadang kita bila kita lihat ada isu-isu maka kita bincang pasal murid-murid tersebut right next slide please so tuan-tuan dan puan ada 8 prinsip yang saya nak kongsi hari ini bagaimana kita boleh menggalakkan perkara-perkara uh, yang positif dalam kalangan kanak-kanak dan murid yang pertama, kita menghargai pelbagai kualiti yang ada pada murid kita. Kadang-kadang mereka mempunyai sahsiah yang terbaik. Ya. Marilah kita sama-sama menggunakan perkataan akan. Kadang-kadang murid tidak akan capai sesuatu, dia mengambil masa. Ya. Gunakan perkataan akan. Suasana di rumah merupakan tempat untuk recharge. Kita menyediakan tempat untuk mereka terlibat dengan hobi dan sebagainya. So suasana untuk recharge ini adalah sangat penting. Dan ingat bahawa kepelbagaian uniqueness ada pada setiap anak, setiap murid kita. Dan uniqueness itu yang kita kadang-kadang kita hargai kepada murid kita. Ada yang hebat dalam sukan, maka kita raihkan kepelbagaian itu. Dan kita bertanding, kita sampaikan mesej kepada murid, mereka bertanding untuk pencapaian kendiri. Yes, sememangnya kita bertanding dengan rakan-rakan yang lain. Tapi yang pertama ialah pertandingan untuk menilai pencapaian kendiri. Okay. Dan jangan lupa, jangan lupa kita sentiasa perlu beri pujian. Kita perlu beri pujian. Kita janganlah kita kedekut. Banyak kali kita sebagai guru pun, dalam kelas pun, kita uh, uh, lupa dalam memberi pujian kerana kita mengajar topik yang kita mengajar. So pujian ini, praise is very important. Ia merupakan satu uh, penggerak yeah, kepada murid-murid. Dan jangan lupa, sudah lama disebut... Uh, perkara ini iaitu learning through play ya yeah. learning through play dan saya nak sebut juga di sini bila kita tanya cikgu-cikgu di Finland dan para pentadbir inilah satu perkara yang mereka mengutamakan learning through play dan mereka sebut tentang sebuah lagu yang pernah a uh, ya yeah, digubah iaitu let children play yeah. dan yang terakhir terangkan pada mereka cara otak berfungsi dan kepentingan latih dan latih tubi. They have to practice. Practice makes perfect. Dan mesej-mesej ini, lapan prinsip atau amalan ini perlu disampaikan kepada murid-murid agar mereka dapat bina satu uh, pandangan yang positif terhadap sekolah, tapi ia adalah satu perkara yang melibatkan uh, penglibatan atau tindakan oleh semua pihak sekolah dan di rumah dan murid itu sendiri. So tuan-tuan puan-puan jangan lupa perkara ini. Uh, mari kita lihat slide seterusnya. Always for parents ya, yeah, always ask your children about what he is learning, not what grade he got. Selalunya kita, ha? macam mana markah matematik, macam mana markah Inggeris. Tapi para pakar pendidik kata marilah kita sama-sama tanya mereka what did you learn today yeah and let him teach you so he can see your eagerness to learn dan dia rasa puas lebih puas atau dia capai sesuatu bila uh, dia boleh mengajak ibu bapa dan saya pernah alami perkara yang sama dengan anak saya. Papa, let me teach you. Dia nak mengajar pun. So walaupun ada setengah perkara itu kita tahu, tapi sebagai ibu bapa kita pura-pura dengar dan memberi uh, tumpuan kepada apa yang mereka nak sampaikan. So tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah perkara penting. Semua yang saya uh, uraikan huraikan hari ini dan di luar sana ada banyak lagi ilmu tentang perkara ini, school pressure dan kita sebagai guru kita boleh membawa perubahan kita boleh menjadikan uh, school itu sebagai pull factor rather than push factor. Okay. Ada orang secara gurauan ditanya bahawa pada tahun 60-an children ran to school. Tapi bila datang uh, abad ke-21 children run away from school kerana di rumah dengan gadget dan sebagainya they tahu it is more interesting when they are away from school so how do we get children to run to school to come back to school kerana tarikannya di sekolah patutnya sama penting juga okey kita masuk ke slide yang terakhir tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa ilmu itu boleh datang daripada pelbagai sumber no one can hand you experience but they can hand you a book kerana buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. And remember, when we talk about school pressure, remember it's easier to build strong children than to fix broken adults. So remember, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya.